Okay guys, assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Welcome to City Mula Sport Channel TV. Okay guys, apa video konten yang awak nak buat hari ni? Dekat belakang awak ni kita ada satu jentera BMW G05 X5 G05 facelift. So apa yang kami dah pasang? Kami dah pasang full seat and performance carbon fiber full set . So jom tengok video sampai habis. Okay guys, so ni lah kereta customer. So tu dia apa yang kami dah pasang. Awak cerita straight je lah. So apa yang kami dah pasang ni dia. Front grill double rose black, memang sangat cun. Lepas tu front lip and performance carbon fiber pun kami dah pasang. Korang tengok fitment yang sangat cun, memang sangat cun. Lepas tu side mirror carbon fiber. So ni lah dia. So side mirror carbon ni dia stick aja. Carbon fiber dia stick saja. So tu dia. Lepas tu side skirt lip carbon fiber. Tu tengok, memang carbon. Lepas tu door handle pun carbon fiber juga kami dah pasang. So empat pintu. Kau tengok, macam nak start. Bagian belakang ni dia upper roof spoiler carbon fiber. Medium roof spoiler, so ni full carbon fiber pun kami dah pasang. Handsome. Molek. Lepas tu rear diffuser carbon fiber pun dah pasang cun, handsome. Kau korang cek sisi terbaik, korang terus datang ke City Motorsport Bandar Sunway. So itu saja video untuk kali ni. So aku dah tunjuk kat korang, actually G05 ni banyak kami pasang kat City Motorsport. So dekat bahagian dalam ni pun biasa saja bahagian dalam, customer dah pergi buat stiker customer dah pasang ni dia pedal shift. Lepas tu customer dah wrapping stiker carbon. Tapi kantoi stiker lah. Bukan original carbon So dekat luar semua parts carbon kami dah pasang. Memang cun-cun. Stay tuned with us, City Motorsports Bandar Sunway. Ciao, gerak lu.